Jadi siapa-siapa yang ada masalah motor dia top speed jadi sengguk-sengguk, okey. Ha, top speed dia jadi macam nak pergi tak nak pergi, boleh pakai CDI-CDT, okey. Okey guys, ini adalah CDI-CDT padu. Okey, siapa yang nak no cut off, okey, nak motor dia boleh pergi maksimum top speed, boleh pakai CDI-CDT, okey. Ha, kebiasaan kalau motor dia top speed tu gear 4 tu, contoh E5. Oh, macam dia nak pergi tak nak pergi. Dia nak pergi tak nak pergi. Jadi nak bagi dia pergi-pergi, boleh pakai CDI-CDT no cut off, okey. Ha, untuk masalah macam tu dah ada dua keadaan lah. Okey, keadaan pertama disebabkan oleh karburetor kawan-kawan menjet pilot terlalu besar saiz dia. Jadi minyak lebih, top speed api tak dapat nak bakar. Sebab menjet minyak terlalu lebih, jadi tak dapat nak bakar, dia jadi sebuah, dia akan jadi sengguk lah. Top speed tu jadi mati-mati, okey. Kebiasaannya dia akan makan pelak lah kalau minyak terlalu lebih. Top speed tu dia akan kacau. Top speed tu masuk gear 3. Gear 3 masuk gear 4 lama sikit dia dia. Okey. Kebiasaan manjet pilot. Jadi kawan-kawan kena setting ikut spek manjet pilot tu. Kalau spek 53, setting spek 53 manjet pilot. Kalau spek 56, setting spek 56 manjet pilot, okey. Okey, jadi masalah yang kedua CDI. Kalau kawan-kawan punya CDI tu ada problem, okey, motor akan jadi macam tu juga, okey. Sebab apa? Minyak tadi api tak kuat untuk bakar. Jadi pakai CDI-CDT padu, dia no cut off, okey, api padu, okey. Jadi top speed boleh pergi maksimum, okey. Kalau spek 53, dia pergi maksimum 53. Kalau spek 56, dia akan pergi maksimum top speed, pick up top speed untuk spek 56. Kalau spek 65 mm, okey, contoh EFI, dia akan pergi maksimum pick up dan top speed untuk spek 65 EFI. Okey guys, jadi yang ni order daripada Tuan Wan, okey, ZMAN, nombor tracking akhir sebagai rujukan. Okey, dia order CDI-CDT padu PNP EFI, okey. Jadi EFI boleh pakai, Chris 100 boleh pakai, Demak Evo Z 110 boleh pakai, okey, SYM Ebonus 110 boleh pakai, EFI High Power, EFI Dream, EFI Class 1. Boleh PNP saja sebab dia punya soket ni, okey, sama. Cabut, pasang, boleh terus merasai kepaduan spek kawan-kawan, okey. Jadi jika berminat untuk order CDI-CDT padu, okey, boleh WhatsApp nombor KinCDT di bawah. Terima kasih support.